Menara Kuala Lumpur akan melancarkan We Are Free tiket percuma weh. Sempena dengan pembukaan semula Menara Kuala Lumpur kepada para pengunjung. Mempadu percuma. Dan tiket percuma ini adalah untuk pelantar pemandangan ataupun observation deck yang bernilai RM30 tetapi percuma dari 1 hingga 31 Julai. Jadi, kalau masih lagi blur nak ke mana pada bulan Julai nanti, boleh ajak kawan-kawan, seluruh ahli keluarga, sanak saudara, kawan-kawan, sekampung pun tak apa. Kita jalan-jalan, lepak-lepak, makan-makan sambil menikmati indah 360 darjah pemandangan Bandar Kuala Lumpur dari setinggi 276 meter. Malaysia, assalamualaikum.